Satu, dua, action. Assalamualaikum. Ini dipiskan lebih jauh saja. Senara Yuki. Senara Yuki. Action. Salah satu punca dipiskan lebih jauh saja ialah Atom Glory. Kesal penebusan Otong terhadap alam kita. Akan berlakunya pemanasan global disebabkan suhu bumi yang semakin meningkat. Selain itu, ekosistem tropik juga akan terganggu disebabkan oleh sinaran UV yang melebihi. Action. Kesan penebusan ozon terhadap alam kita akan menyebabkan perubahan iklim global. Kadang-kadang hujan. Action. Kesan penipisan ozon terhadap alam sekitar akan berlakunya perubahan iklim global. Kadang-kadang panas hujan. Action. Kesan penipisan ozon terhadap alam sekitar kena terputus. Bukan sahaja manusia, bukan sahaja. Action. Manusia juga mengalami kesannya seperti penyakit kulit dan ketara mata. Ha, bagaimanakah cara untuk mengatasi masalah ini? Mudah sahaja. Manusia kongsikan empat cara. Yang pertama, sabar. Mengurangkan. Stop. For action. Ha, bagaimanakah pula? Tiga. Alpha. Okay, satu. Wey, ready? Dah. Ready? Satu, dua, action. Mulai. Bravo! Sekian, terima kasih. Bye! Three, four, action. Asalah kata, saya lah pengguna sekunder. Saya suka makan anak. Saya suka makan belalang. Hai, saya. Okay. Bye. Hey, Jaya. Nama saya Alifa. Nama saya Farita. Dan saya Najiha. Kami dari kumpulan BFC tentang kelas makanan. Fungsi makanan. Jaya. Okay. Aku jam. Bye. Nampak bola cepat. Yum, lihat dan sayur-sayuran. Belum, belakang sikit. Lagi. Tak comel lah dalam lagi sana sikit. Tak apa. Belakang lagi, belakang lagi. Lagi sikit. Okey, stop. Okey, semua belakang tu. Ni? Okay, ni boleh dekat sikit. Kursi. Oi. Sana sikit. Sana. Lagi sikit. Okay, okay, tarik belakang sikit. Okay, cun. Ni? Okay, cun. Lebih-lebih. Sini, lagi. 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 Okay, cun. Awak sini sikit. Lagi. Lagi. Lagi, lagi. Tiga orang je? Okay, boleh kat sini. So, suara kena cakap kuat eh. Test. Dengar tak? Budak ini. Okay, ready? Okay. Satu, dua.
Action. Eh, tengok lah. Action. Three, four. Peti mata di oleh bulu pelepas, berbaru dan juga tak. Satu, dua, mula. Hai. Action.